Penyiar siber ini sudah sampai tahap yang begitu dahsyat dan mem dan membimbangkan kepada kita. Jadi demikian uh, Datuk Speaker. Uh, salah satu contoh makau scam, umpamanya makau scam ini adalah sebagian kecil contoh yang telah terbongkar dan telah tertangkap beberapa uh, dalang dalangnya. Walaupun uh, dalang itu sempat melarikan diri, tetapi ditangkap semula. Uh, Datuk Speaker. Uh, salah satu barangkali kebijakan ataupun strategi yang harus membendung dan juga membantras jenayah siber ini ialah dengan memantapkan lagi strategi dan kebijakan dalam mengesan alamat protokol ID ataupun alamat protokol internet atau yang dinamakan sebagai IP address ini untuk mengesan penjenayah-penjenayah siber -penjenayah itu. Jadi soalan saya yang berhormat Datuk Seri Speaker, yang pertamanya apakah statistik uh, jenayah siber atau penipuan siber uh, Macau Scam yang telah berlaku sepanjang tempoh ini, umpamanya daripada Januari hingga ke hari ini. Yang keduanya, apakah tindakan kementerian dalam uh, memantapkan lagi kebijakan dan juga strategi pengesanan alamat protokol internet ataupun IP address itu. Yang ketiganya tadi disebutkan beberapa jenis program atau pendekatan approach oleh yang kementerian bumat, dalam memberikan uh, bimbingan bumat, didikan kepada masyarakat. Yang bumat, lebih masa. Ya, jadi soalan apakah panjang. lagi cara yang terbaik oleh daripada, daripada kementerian untuk memberikan didikan kepada masyarakat? Terima kasih, Datuk Speaker. Silakan yang bumat menteri. Terima kasih berkenaan, berkenaan dengan uh, Macau Scam yang ini saya uh, mohon kalau ia boleh dijawab secara bertulis <coughs> yang uh, tuan yang dipetua uh, tadi soalan asal yang berhormat ialah berkaitan dengan kementerian izinkan saya uh, untuk menyebutkan pendekatan kerajaan secara keseluruhan saya fikir ini boleh membantu Uh, apa namanya apa yang walaupun yang ditanya oleh Kimanis itu sangat teknikal itu memang kerja-kerja di bawah SKMM dan kerja-kerja di bawah CSM tapi izinkan saya uh, dalam masa pendek saja untuk menyebutkan tentang hakikat bahawa kerajaan menerusi Majlis Keselamatan Negara telah menggariskan sebuah strategi yang komprehensif yang dipanggil Strategi Keselamatan Cyber Malaysia 2020 hingga 2024 dan ini adalah untuk kita memperkasa lagi agensi-agensi yang ada misalnya saya sebutkan tadi CSM di bawah Kementerian dan Agensi Keselamatan Cyber Negara Naksa di bawah di bawah Jabatan Perdana Menteri di bawah Majlis Keselamatan Negara jadi sebanyak 1.8 bilion RM 1.8 bilion telah disediakan untuk inisiatif-inisiatif yang terkandung di bawah strategi keselamatan cyber negara 2020 2024. Yang teknikal itu insya-Allah dari semasa semasa kita perkukuhkan makmal-makmal yang sedia ada khususnya di CSM. Kemasik Kuala Pantai. Soalan tambahan kedua daripada pihak Kuala Pantai. Kuala Pantai. Membasuh. Baru. Baru. Dari mana? Kuala Pantai. Nama pantai. Ya, terima kasih. Nama pantai. Terima kasih. Terima kasih, <laughs> <laughs> kasih atas bicara lebih kuat. Ya. Uh, terima kasih uh, Datuk uh, Yang Mohd uh, Menteri. Uh, berkenaan dengan uh, penipuan cyber, kita lihat uh, terutama yang menggunakan aplikasi telefoni uh, semestinya penjenayah menggunakan pengkalan data yang khusus dan saya rasa masih berlega di luar sana satu misteri berkaitan dengan 46 juta data pribadi pengguna perkhidmatan telekomunikasi yang melibatkan sebuah syarikat bernama Numera ya, yang yang telah dibongkarkan pada tahun 2017 adakah yang Bumat Menteri boleh menyatakan sama ada kerja-kerja jenayah yang berlaku sekarang ni ada menggunakan data daripada 46 juta data set pribadi yang telah dicuri daripada set yang dipegang oleh Numera sekitar tahun 2017. Terima kasih. Silakan. Tuan yang Pertua, saya minta panduan tetapi saya merasakan bahawa saya tak dapat menjawab soalan itu kerana ia melibatkan nama sebuah organisasi yang sekarang ini ada apa namanya ada kes di mahkamah yang melibatkan uh, agensi di bawah kementerian saya iaitu uh, SKMM. Jadi saya minta maaf saya tak dapat uh, menghimbau uh, soalan tersebut. Terima kasih. Soalan perso boleh? Soalan tambahan. Soalan tambahan boleh. Jawapan menteri jawapan minta maaf tak boleh jawab. Jadi saya jemput sekarang soalan nombor dua.